Okay, ini adalah video macam mana I view untuk tour guide Planwell. Okay, so kat sini I ada untuk ni dengan checkpoint lah, checkpoint 1 dan checkpoint 2. So checkpoint 1, checkpoint 2, then this is the device kita akan pakai, Planwell. Okay, so macam mana cara kita nak guna pakai benda ni. Okay, so first of all, kita akan scan dulu lah dekat checkpoint 1 dengan checkpoint 2 by using this device. So ni boleh kita letak berapa banyak checkpoint yang kita nak letak based on the manual lah. So kita boleh refer manual untuk berapa banyak kita boleh letak. So first I scan dulu untuk checkpoint pertama. Okay, so nanti lampu akan menyala kat sini, and then I scan for the another checkpoint. So second checkpoint. Okay, dan dekat atas ni ada dia punya untuk USB. So dia dah di provide sekali dengan USB cable. Okay, so here dia punya USB lah. So I just open dia punya bahagian atas. Okay, so and I just plug in here. Okay, I masuk. Kalau dia connect, dia akan lah. Untuk first setup kita punya ni, okay, kita boleh tengok dekat screen sekarang. Okay, dekat device. Okay, okay, dekat sini kita boleh tengok. Okay, kita boleh pergi ke resource setup dahulu. Kita kena pergi ke resource setup dan system setup. Okay, waktu awal-awal kita nak masuk tu, kita kena pastikan kita berada, kita pergi ke resource setup. And then kita masuk sistem setup di sini. Okay, ni kita boleh set lah company apa. Kita boleh set nama company. And then untuk serial port. So serial port number. So kita kena pergi dekat device manager. We need to go to device manager here. Okay, dekat device manager. Okay, kita search saja dekat kita punya ni Windows. And then kita tengok port mana yang kosong yang kita boleh pakai lah. So kat sini kita boleh je auto search dia punya port. Okay, kita boleh tengok com port checking ni kat sini. So yang port boleh pakai adalah port 10 lah contoh. Okay, ni adalah password untuk authorized user. Kita boleh ubah tapi by default. Okay, kalau untuk administrator password, okay, kita pakai 333 dan operator password 222, visitor password 111. Ini by default kita boleh ubah. And then we just only save here. Okay, so kita dah save and just click OK. Okay, next kita nak pergi pula data gathering. Kita nak masukkan balik tadi, okay, data yang kita ambil daripada Planwell tadi. Okay, daripada kita punya tour guide. Kita pergi, okay, first selepas kita dah set up tadi, kita dah save. Okay, kita just boleh back. Okay, kita pergi back and then kita kena choose model dahulu. Okay, kita choose model first. Okay, yang saya pakai adalah jenis RF model sini. So kita tengoklah kalau you pakai contact model, just pilih contact model RF model, kita pilih. Okay, so I pakai RF model and then I just click OK here. After that I go to data gathering. Okay, so kita nak tengok data gathering ada tak data yang tadi tersimpan. Okay, so I just go search collect data. So collect data. Okay, kat sini ada data tadi. Okay, so kita boleh tukar nama. Okay, kita punya ni by kita pergi. Okay, kita just back dahulu. And then kita boleh tukar nama. Kita pergi ke resource setup here, checkpoint button setup. Okay, so dekat sini ada dua. So kita dah set tadi, okay, checkpoint nombor 1, checkpoint nombor 2. Okay, kita boleh ubah eh. Kita boleh ubah dekat sini kita nak letak nama apa. Nak letak check ke check 1, C2 contoh. Okay, yang ni kita boleh letak location kita punya checkpoint tadi dekat mana. And then we just click back here.
kita boleh pergi ke data gathering. Okay, data gathering, so kita boleh collect data lah. Kita nak dapat ataupun kita nak checkpoint sahaja, kita tekan check sahaja and then kita tekan collect data. Okay, so dah ada lah. Jadi daripada pukul berapa? Okay, ni pukul. So kalau kita nak data kiri, kita nak tengok daripada yang sebelum-sebelum ni, bukan daripada masa hanya daripada yang ni. So kita boleh tekan dekat sini data kiri. Okay, data kiri untuk checkpoint 1. Okay, ini saja. So kita boleh tengok juga untuk checkpoint 2 data kiri. Okay, ni data kiri kita. Kalau kita nak tengok overall, okay, walaupun pernah kita daftar dulu, kita boleh check data kiri. So ada kat sini. Okay, after that, okay, so kita boleh pergilah untuk nak tengok okay, data analysis. Okay, untuk personal ada tak? Okay, ni untuk yang personal. Then checkpoint. Okay, checkpoint kita ada berapa kekerapan dah pergi. Time kita boleh tengok daripada pukul berapa sampai pukul berapa ni. Okay, and just check, just back. And then okay, ini je lah yang penting. Okay, so kita boleh pergi ke mana-mana yang lain. Kat sini ada okay, order plan operation. Okay, kat order plan ni kita ada route analysis. Okay, so kita kena set up plan dahululah. Okay, ni bergantung kepada pengguna user tu sendiri, dia nak set up apa ni. Boleh refer kepada manual lah. Okay, this is just a basic untuk introduction, nak tunjuk okay, ada apa yang yang kita boleh pakai dalam Landwell punya guide tour system. So dekat sini ada, kita boleh tengok in order or plan operation. Okay, so kita boleh pergi dekat sini. Okay, kita back, kita tekan back dahulu. Dan kita pergi database backup. Okay, kita nak backup segala database yang ada dalam kita punya device tadi. Okay, just wait and then kita just save lah dengan nama. Okay, so this is the file format for this. So kita nak exit system boleh, kita nak log out. Okay, contoh log out. Okay, I log out sekarang. And then okay, tu nak first time login ni. Okay, you boleh pilih administrator, operator ataupun visitor. Kalau administrator tadi, okay, kita ingat tadi lah, by default dia 333. Untuk operator 222 dan user visitor 111. Okay, so dia pergi balik. So kita just log in balik. Okay, kita tunggu dia. Okay, so dia akan memang automatically dia akan keluar macam ni. Ataupun kita nak, kita tak nak dia keluar pun, kita just untick sahaja and then just click OK. So kita boleh pergilah kita boleh tengok satu-satu. Okay, personal button setup. Kita boleh collect data. Okay, so dia tak ada keluar untuk personal. Kita just hanya set up untuk checkpoint button. So, okay, it's easy. So apa semua boleh kita check melalui user manual. This is just a brief introduction for this guide tour system.